Keluarga penumpang dari China menuntut kerajaan Malaysia mengadakan satu sesi taklimat bagi menjelaskan bukti pesawat MH370 berakhir di Lautan Hindi. Kira-kira 30 anggota keluarga penumpang itu yang tiba dari China pada Ahad berharap taklimat tersebut dapat diadakan secepat mungkin dengan bantuan kedutaan besar China di Malaysia. Wakil daripada anggota keluarga penumpang itu berkata, walaupun pelbagai taklimat serta penjelasan telah diadakan di China, namun dianggap masih tidak jelas dan mahukan data lengkap terutamanya daripada pakar. We have a list about all the questions, all the technical questions and something about a search and rescue and something like that, and we want to give it to the search and rescue team in Kuala Lumpur, and we wish that they could have someone to come to the hotel and explain all the things to us, and that's what we want. And the further things, well, it will depends what their what the Malaysia government could do. Pihaknya juga menuntut kerajaan Malaysia memohon maaf atas kelewatan penyebaran maklumat. Seramai 152 warga China menaiki pesawat MH370 yang membawa sejumlah 227 penumpang dan 12 kru hilang pada pagi 8 Mac kira-kira sejam setelah berlepas dari lapangan terbang antarabangsa KL pukul 12.41 tengah malam.